Eh, no, bila kau falak bawa kini mula bala bila tu le no. Ia lagi tabang. No, mak bawa nampi ada pihon original um dok elma. Ah, ya lam. Gos malah falak le bila tu kau terang farafe. Iya. Fatam pitum kau kamlati elfi fatiram farafe lah. Kau ni ya lam zal meng bala. No, dengar pihon talanga.